Sekarang ni di studio, dengar. Kita ada ni dia para-para pelakon tu. Oh My English. Yeah. Kita ada Rox. Nama dia Rox, bukan Rotex. Pelakon sebagai? Pelakon sebagai See You Soon dalam Oh My English. See You Soon. Nama dia See You Soon dalam Oh My English. Sama lah dengan kita ada Akmal, guys. Masih lagi memegang watak Ibao. Yeah. Ni pernah cuci mata you? Cuci mata dah tak ada. Oh, dah tak ada. Ini Akmal bukan Ibao. Dah buat lesik lah. Ini Akmal. Jibam karakter dia. Dan kita ada... Masih gitu? Masih. Masih karakter dia. Masih lagi. Dan kita ada Cik Puan Emilia. Yeah. Hey, Cik Puan. Janganlah. Macam gitu. Okay, sebenarnya kita sangat excited nak tahu pasal Oh My English After School sebab korang buka kafe. Yep. Apa kafe ni cerita? Okay, Emilia cerita. Janganlah. Kau dah pakai kat belakang. It's okay. You know why? Owner dia SYS. Yes. Jadi, okay, pekerja saya akan explain. Woi. No, you know why it's the real deal. Macam ni lawa pekerja kau. Nak jual share. Gatai. Okay, so sebenarnya the story is SYS buka kafe ni. And actually you tahu watak I masuk episod 4 je. So dari episod 1 ke episod 4 SYS dengan Jibam dengan Zack set up kafe ni lah. Ada lagi lah. Tapi my episod. Watak I masuk episod 4. Okay. What happened when you came in? When I came in, I basically saved them. Save them from? Ya, sebab kita orang kelam kabut tentang kafe tu. Orang meniaga air, kau main majung. Hei, Omar, hajar bebek. Mana nak laku meniaga? Tak adalah. Rahsia lah. Okey, Emilia sendiri memegang watak sebagai Emilia dalam ni. So, beza tak dengan diri you sendiri ataupun you just carry it? What is your character sebenarnya? Sebenarnya, watak I pelik sikit. Okay. Watak I masuk kafe ni, sebenarnya nak beli minuman je. Okay. Lepas tu, I noticed that they were struggling. Yeah. And I volunteered to help them. To work with them. Oh my to work God. With them. Yeah. Baiknya, aku struggle, dia tak pernah pun volunteer untuk tolong aku. Ini kes lain ya. Ini kafe. So, lepas tu, waktu I volunteer untuk menolong SYS dengan Jibam dengan Zack. Lepas tu, I ask SYS, teruk lah you. Okay, so I asked SYS if I could get a job and he hired my character. Sebenarnya dah tayangkan kan untuk ni this one. Yeah, yeah. Macam mana? Dah dua episod. Mana so far? Okay, alhamdulillah trending. Trending. Nama siapa yang trending? Oh My English ke ada nama-nama karakter yang trending? Oh My English saja. Kalau Jibam je yang trending mana? Tak ada. Belum lagi. Dia empat, episod keempat. Episod keempat. Ya. Tak sama siapa nak pilih tengok. Dia dah trending. Tak karakter masih sama. Jibam? Okey, macam kita tahu sebelum ni Oh My English kita orang semua dekat sekolah. Betul. Yang mana kita orang semua masih belajar lagi tapi untuk kali ini kita orang umur dah 18 tahun, dah habis sekolah semua. So kita orang pun mengenali kafe. Watak ada macam Jibam dulu, tangan dia macam mana? Tapi tangan dia Hui, macam mana dulu, ni? Dulu watak Jibam macam ni tapi sekarang dia matang sikit. Okay, tangan pun dah tak ada sangat. Ada tapi... Dia tak ada sangat, dia macam ni. Hui, kau ada ni? Tak ada. Masih ada lagi lah. Tapi dari segi dia punya kelam kabut, dari segi lagi, blur-blur dia dah ditondong kan. See you soon macam mana? See you soon? See you soon? Semakin garang lah sebab dah jadi boss kan. Okay. Kedekut tak dia? Kedekut tak? Sangat lah. Sangat kedekut. Kenapa saya hire dia tak? Kenapa? Sebab dia cantik. Dia membawa ong kepada kita punya kafe. Oh, gitu pula. Baik kau beli kucing yang tu. Macam mana? Kau patut beli kucing. Oh, ya, betul. Okay. Macam mana you kerja dengan dia orang semua on set? Are you crazy? Seronok sangat. Best, eh? Sorry, best. Memang best. Kerana it was like more fun compared to work. Yeah. Because dia orang selalu... It's okay, you can say it because I'm not your boss now. Don't worry. Macam itulah. Jadi setiap hari kat saya masuk. Is it gonna be another Oh My English with you or dia tengok kalau hashtag Emilia tu trending, akan ada lah. Okay. So subscribe tonton please. Hashtag Emilia. So maknanya kalau dia nak ada cafe kau kena maintain lah. Ya, betul. Mungkin lah, memang next jom. Season kalau ada Emilia on Oh My English, mungkin Nabi akan muncul sebagai kandidat. Jangan. Jangan. Apa? Janganlah buat saya macam ni. Janganlah.
Okay, korang mungkin boleh share dengan your fans out there to watch Oh My English on. Okey, kepada semua peminat-peminat Oh My English di luar sana, jangan lupa saksikan musim terbaru Oh My English yang dipanggil Oh My English After School setiap hari Ahad pukul berapa? 6:30. Petang hanya di Astro TV IQ dan MyHD. Ya, jadi jangan lupa hashtag Oh My English. Yeah. Thank you so much, guys. Thank you, Rotex. Hey, kau dah renew belum? I'll see you soon. Oh my God. See you soon. Dan Puan Emilia. Yeah.